yang baru ni lah Makcik Pi kan. Yang pengalaman tu sedekah. Kita banyak sedekah sana dah lah pahala banyak. Lepas tu orang sikit banyak. Ada saya tu Makcik Pi sembang dengan orang ni kan, orang mana tu sembang itik dengan ayam lah, sembang-sembang dia bagi coklat kat Makcik simpan. Lepas tu Makcik simpan, Makcik bukan nak makan sangat, dia kecil mana bagi kat orang. Lepas tu bagi kat orang kan, coklat tu mula bagi kat orang ni. Orang jemaah tu yang orang Pakistan tu berebut nak tengok. Suar tangan. Bagi lah. Ha. Bagi orang-orang. Lepas tu kawan nak tinggal kita dah. Ambil yang orang tengah duk baca Quran dah. Bagi ah bagi kat orang tu. Tu kawan nak tinggal kita dah. Ikut kawan. Dekah betul tak? Ni. Kalau kita orang lelaki kita nak boleh pakai duit. Ni kita duk tawa ni. Ada orang mengesak juga, ada orang mengesak. Ada? Ha. Orang mengesak tu. Dah 3 kali jumpa. Kalau boleh tu kita tahu duit pergi kat dia. Depan Kaabah. Sedekah. Orang miskin tu baru betul miskin. Kira kita ni tak ada orang miskin lah kata macam tu punya miskin ni. Sampai dia. Itu dia cacat. Ha? Dia cacat ni. Ha. Duk. Dia apa macam ngesot ni kan. Duk tolak. Ha. Kata orang miskin di sana lah betul-betul orang miskin. Kalau kita nak sedekah sana lah. Betul-betul punya miskin. Lepas tu okay, macam kita duduk balik dekat nak balik hotel tu ada bawa anak. Ha. Bawa anak duduk main minta nak makan. Ha. Minta duit. Ha. Tapi kalau dah kita bagi seorang saya kira. Ha. Yang tu dia pesan bagi tu orang. Yang tu pun makcik biasa ke. Bagi lah tu yang lain main. Bagi main. Tak bagi dah. Kadang ustaz ada orang pesan lah kan. Orang pesan kata tak usah bagi orang tu. Bagi kat orang tu lagi orang. Kat yang duduk dalam masjid. Ha lah masjid tu. Kata banyak orang miskin sana. Kita ni nak kata betul tak ada lah. Sebab apa sana yang mai tu semua bukannya yang senang kan. Siapa payah mai. Tak duduk hotel, semua tidur dekat dataran masjid ni kan. Ada tu. Pendasa ada tu kat situ. Yang banyak orang lepak lah Pakistan. Tapi dia pun berani lah. Lepak kuat, iman lepak kuat. Dia pun banyak itikaf. Haa, memang banyak itikaf. Tapi duduk tu sepanjang masa ada dekat dalam masjid ni dari tu. Lepas tu, macam fikir lah. Kalau ada rumah, kita nak tukar ni. Orang kata, di sana lah banyak nak tukar ni. Kali 1,000. Tak ada lah 1,000. Tak pidak lah. Dia punya ganjaran dia. Haa. Galangan. Tak banyak sikit tapi selalu. Haa, selalu. RM1 pun serial pun kan. Selalu. Banyak bagi sebenarnya. Tak tukar sana macam nampak dah. Tentu sayang tak beli tasbih. Nak tahu, mungkin tak beli tasbih. Tengok akan datang insyaAllah. Tasbih bagi mereka berkebut. Bebek, semua RM1. Kita beli bagi kat mereka? Haa, bagi kat mereka. Mereka bagi mereka mak. Mereka ambil. Mereka ambil. Yang miskin-miskin lah. Tapi orang kaya. Kita tengok orang lah. Tengok orang yang tanda. Haa, satu lagi ni. Makcik dia bersembang dengan orang besar. Saya tanya dia, entah Aina, Ana Malaysia. Lepas tu dia kata Ana Al-Masri. Sembang kan. Makcik tunjuklah. Cakap Arab dah tak tahu. Tak cakap Arab. Cakap betul je lah. Tak cakap Arab apa pun. Dia duduk di Kiak. Kiak lah muda ni. Bayar ni apa? Muda duduk di Kiak tak sebelah. Kita kena dengar ramah orang dulu. Baru lawan mau cakap kita. Ha. Dapat sikit-sikit. Makcik tunjuklah tasbih makcik yang hijau tu. Tunjuk kat dia. Ingat sajalah tunjuk dari kat dia. Dia ambil tasbih kita. Tasbih dia ada pergi kat kita. Ha. Tukar. Tasbih kita ha, dia ambil. Ha. Ada tu kata. Tu. Dia punya sikit. Macam-macam lah jumpa. Yang tak faham. Yang tak faham. Ni kan? Tak faham bahasa ni. Ya, tak faham agama ni. Dia ada tak, juga? Ha? Ada juga. Ni orang Pakistan, Lahore. Sebelah lah. Itu duduk ni. Kita duduk sikit-sikit dia diam je. Minta dia ni habak kat dia. Ajak kat dia. Baca subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah. Baca kata. Lepas tu dia pun ikut Allah lah.
Dia tu dia ambil tasbih dia. Tasbih dia pun lusuh saja. Kecil, lusuh. Dia guna selalu lah dia kan? Haa, tapi dia dia tak faham. Subhanallah lah, apa dia senang. Haa, baca tu. Banyak-banyak ada. Dia tu baca la ilaha illallah banyak-banyak. Depan kat bawah tu lah. Dia ikut? Haa, dia ikut. Allah, Allah, Allah. Dia tu kata la ilaha illallah, dia ikut la ilaha illallah. Haa, dia tahu dah tapi dia dia tak amal kot. Dia ralin ke apa. Haa, ralin tu senang. Kaki tak pakai token. Abang kata, anti. Mana imam apa anak Asy-Syafi'i dia pun tak tahu imam-imam tak tahu. Lepas tu dia tanya budak tu, budak muda tu duk baca Quran. Anak dia kata lah guna-guna-guna lah sama Pakistan lah kot tapi orang muda tu belajar lah, belajar lah yang betul tengah baca Quran. Dia baca-baca dia abang pula budak tu kata anak imam Maliki ke apa apa tu. Ni imam Syafi'i pakai token ni, tunjuk kat dia, pakai token ni. Nanti pakai token tak? Dia tunjuk dia pakai budak tu, budak tu lah. Ni kena pakai token je ni kata. Kata dekat yang tu lah tu? Dah, yang sebelah. Yang sebelah. Betul. Buatnya jahil.